Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Jom kita belajar. Okay, pada hari ini, murid dapat mereka cerita berdasarkan ayat matematik melibatkan operasi bergabung, tambah dan tolak. 1200 tambah 345 tolak 200 sama dengan 1345. Tambah menunjukkan bilangan makin bertambah dan tolak pula menunjukkan bilangan yang semakin berkurang. Boleh buka buku aktiviti muka surat 33. Lengkapkan cerita daripada ayat matematik. A. 1540 tambah 785 sama dengan 2325. Jom kita isikan cerita dengan bilangan yang diberikan berdasarkan ayat matematik. Ibu Zali menempah 1540 biji kari pap sardin untuk jamuan. Dia juga menempah 785 biji kari pap kentang. Dia menempah 2325 biji kari pap semuanya. Soalan berikutnya ialah D, iaitu 750 tambah 1230 tolak 65 sama dengan 1915. Jom kita lengkapkan. Kilang bapa Ananda mengedarkan 750 bungkus ban keju dan 1230 bungkus ban kentang. Selepas seminggu, sebanyak 65 bungkus ban dipulangkan ke kilang kerana telah luput tarikh. Bilangan ban yang telah dijual ialah 1915 bungkus. Baiklah, cikgu mahu kamu selesaikan semua soalan dan semak jawapan di akhir video.